Salam sejahtera dan selamat datang sekali lagi ke channel ini Currency MY. Rakan-rakan, kawan-kawan, dan pendengar setia Currency MY. Hari ini kita ada satu pendedahan yang cukup panas. Isu ini berkaitan dengan Sabah, duit rakyat, dan satu skandal yang nampaknya coba dilupakan oleh mereka yang pernah berkuasa. Kita bercakap tentang proyek Trans Sabah Gas Pipeline ataupun TSGP. Proyek yang menelan belanja 9,4 bilion ringgit. Dan inilah persoalannya yang kita perlu tanya. Kemana hilangnya 8,3 bilion ringgit yang sudah dibayar tetapi hanya 13% proyek siap? Adakah ini satu kesilapan atau ini adalah satu rompakan secara terang-terangan? Baru-baru ini, Ketua UMNO Sabah, Datuk Seri Bung Mokhtar Radin, tampil meminta Kerajaan Persekutuan memberikan penjelasan ke mana perginya dana proyek yang telah dibatalkan ini. Tapi tunggu sekejap, kenapa sekarang baru dia mau tanya? Kenapa tidak dari awal lagi, ketika uang itu dibayar kepada kontraktor? Kenapa tidak semasa proyek ini bermula di zaman pemerintahan Barisan Nasional? Kalau Bung Mokhtar betul-betul ingin tahu, soalan pertama yang dia patut tanya ialah kemana perginya duit itu ketika BN berkuasa dan siapa yang bertanggung jawab. Fakta yang kita tahu setakat ini sangat mengejutkan. 8,3 bilion telah dibayar, tetapi hanya 13% daripada proyek ini siap sebelum ia dibatalkan. Logiknya, pembayaran sepatutnya dibuat berdasarkan kemajuan proyek, tetapi dalam kes ini hampir keseluruhan jumlah telah dibayar sedangkan kerja yang dilakukan terlalu sedikit. Ini bukan lagi sekadar tanda tanya. Ini adalah satu amaran besar bahwa ada sesuatu yang tidak kena. Dan satu lagi perkara yang sangat mencurigakan, proyek ini diberikan kepada China Petroleum Pipeline Bureau ataupun CPPB tanpa tender terbuka. Ini bermakna syarikat-syarikat Malaysia langsung tidak mendapat peluang untuk bersaing secara adil. Keputusan dibuat secara tertutup, dan ini menunjukkan ada pihak yang mempunyai kepentingan tertentu. Tetapi skandal ini tidak terhenti di situ. Ada kaitan yang lebih besar, lebih menakutkan. Beberapa laporan sebelum ini mengaitkan proyek TSGP dengan skandal terbesar negara, yaitu 1MDB. Malah Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia (SPRM) pernah merampas 1 bilion daripada sebuah syarikat China yang dikatakan mempunyai kaitan dengan proyek ini. Persoalannya sekarang, adakah proyek ini sebenarnya hanya alasan untuk menyalurkan uang kepada pihak-pihak tertentu? Adakah ini adalah modus operandi sama yang digunakan di dalam kes 1MDB? Jika iya, ini bukan lagi sekadar penyelewengan biasa. Ini adalah satu rompakan secara besar-besaran terhadap duit rakyat. Apa yang lebih membimbangkan ialah ketidaktelusan dalam perancangan proyek ini. Sabah adalah negeri pengeluar gas. Jadi mengapa perlu membina satu saluran pipe gas yang tidak jelas keperluannya? Adakah kajian keboleh-laksanaan yang telus telah dilakukan? Adakah pakar-pakar tempatan dan industri terlibat dalam proses ini atau semuanya telah dirancang tanpa mengambil kira kepentingan rakyat Sabah? Jika proyek ini benar-benar penting, mengapa ia dibatalkan begitu sahaja? Ini membuktikan bahwa dari awal lagi keputusan yang dibuat tidak berdasarkan kepentingan ekonomi rakyat Sabah, tetapi lebih kepada kepentingan politik dan keuntungan pihak tertentu. Sekarang Bung Mokhtar tanya, ke mana dana proyek ini telah dipindahkan selepas pembatalan? Jawabannya mudah, duit itu sudah lama hilang.
Ini bukan soal kerajaan sekarang memindahkan dana ke sektor lain. Ini adalah soal duit itu telah dibayar tanpa kerja yang sepatutnya dilakukan. Siapa yang mendapat keuntungan daripada pembayaran ini? Siapa yang bertanggung jawab dalam menandatangani perjanjian ini? Dan yang paling penting, adakah case ini akan senyap begitu saja seperti banyak case lain sebelum ini? Sekarang, mari kita bincangkan beberapa persoalan yang lebih panas. Yang pertama, kenapa Bung Mokhtar baru bersuara sekarang? Bukankah beliau juga sebahagian daripada kerajaan ketika proyek ini diluluskan? Adakah beliau coba menutup peranan pihak tertentu? Dan yang kedua, adakah Sabah selalu menjadi mangsa kepada proyek mega yang penuh dengan skandal? Kita lihat sejarah. Berapa banyak proyek di Sabah yang akhirnya gagal atau tidak memberi manfaat sebenar kepada rakyat? Adakah ini bukti bahwa Sabah sering dipinggirkan atau dieksploitasi oleh kerajaan pusat? Dan yang ketiga, siapa yang patut dipertanggungjawabkan dalam kehilangan 8,3 bilion ini? Adakah kita akan melihat individu-individu berprofil tinggi diheret ke mahkamah? Atau adakah semuanya akan berlalu tanpa tindakan seperti mana yang telah berlaku dalam banyak skandal lain? Yang terakhir, yang keempat, bolehkah kita percaya kepada janji kerajaan persekutuan untuk membangunkan Sabah? Setiap kali ada skandal seperti ini, rakyat hanya diberikan jawaban politik yang tidak memuaskan. Janji demi janji diberikan, tetapi hasilnya proyek terbengkalai, dana hilang, dan akhirnya rakyat Sabah yang menanggung akibatnya. Jadi rakan-rakan Current Sphere MY, inilah masanya untuk kita bersuara. Jangan biarkan isu ini tenggelam begitu saja. Apakah pendapat Anda? Adakah Bung Mokhtar benar-benar mahukan kebenaran atau ini hanya satu permainan politik untuk mengalihkan perhatian? Atau mungkin ada perkara yang lebih besar sedang coba disembunyikan? Kongsikan pandangan Anda di ruangan komen dan mari kita bincangkan isu ini bersama-sama. Sebelum itu, jangan lupa untuk tekan butang like untuk bantu lebih ramai orang sadar tentang isu ini. Kongsikan video ini supaya lebih ramai rakyat Sabah dan Malaysia tahu apa yang sedang berlaku. Dan jika Anda mahu lebih banyak pendedahan seperti ini, subscribe kepada channel ini Current Sphere MY dan aktifkan lonceng notifikasi supaya Anda tidak terlepas setiap pendedahan yang baru. Kita mesti terus membongkar kebenaran, karena jika kita diam, siapa lagi yang akan bersuara? Sampai jumpa lagi di dalam video yang seterusnya. Terima kasih semua.